Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan Perak mengesahkan pihaknya menerima aduan berhubung kelibat harimau yang dilihat menerusi rakaman kamera lita tertutup CCTV di Taman Berenang Baru Tanjung Halim pada 23 Januari 2023. Menurut pengarah Perhilitan Perak Yusof Sharif, pihaknya menerima aduan daripada seorang lelaki yang merupakan penduduk kawasan itu yang mendakwa melihat haiwan berkenaan berhampiran rumahnya semalam dan sedang menjalankan siasatan lanjut. Dalam pada itu, orang ramai diminta berhati-hati dan jangan melakukan provokasi sekiranya terserempak dengan haiwan tersebut. Jelas Yusof, dia meminta agar penduduk mengelak untuk masuk ke kawasan hutan buat sementara waktu. Susulan itu, pihak polis sedang memantau kawasan sekitar dan akan menghantar haiwan itu ke tempat asal sekiranya berjaya menemuinya. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Mualim Sab Muhammad Hasni Muhammad Nasir berkata pihaknya turut menerima aduan daripada penduduk pada kira-kira jam 6 petang. Namun, tidak dapat mengenal pasti jenis harimau dan lokasinya ketika ini. Tambah Muhammad Hasni, pengadu menghubungi balai polis dan memaklumkan terlihat ada kelibat haiwan itu dalam CCTV. Pihak polis juga telah menghantar anggota ke lokasi namun tiada tangkapan setakat ini dan pihak perhilitan sedang mengambil tindakan. Apapun, orang ramai dinasihatkan agar berhati-hati dan berwaspada di mana jua anda berada kerana malang tidak berbau.